Sistem Saraan Perkhidmatan Awam, SSPA, bakal diumum Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim pada Belanjawan 2025 dijangka jadi tumpuan utama 1.6 juta penjawat awam di seluruh negara. Sistem saraan baharu ini bertujuan memperkasa perkhidmatan awam, menampilkan komitmen kerajaan memastikan penjawat awam mendapat pelarasan gaji secara berperingkat. Fasa pertama pelarasan ini bermula pada 1 Disember, diikuti fasa kedua pada 1 Januari 2026. Melalui pelarasan tersebut, pegawai kumpulan pelaksana serta pegawai kumpulan pengurusan dan profesional akan menerima kenaikan 15%. Manakala, pegawai kumpulan pengurusan tertinggi dijangka menerima pelarasan sebanyak 7%. Pelarasan gaji kali ini diharap menjadi langkah yang mampu meringankan beban kos sara hidup, sejajar usaha kerajaan menangani isu ini dalam belanjawan kali ini. Belanjawan 2025 juga turut diharap dapat menitik berat hal kebajikan penjawat awam, termasuk insentif seperti potongan cukai pendapatan yang bersesuaian. Belanjawan 2025 dibentangkan Anwar, yang juga Menteri Kewangan di Dewan Rakyat pada 18 Oktober ini. Dapatkan e-akhbar Suara Sarawak dan News Sarawak Tribune percuma di Play Store dan Google Play sekarang.